kita nak keluar auto parking pula. So kalau saya nak bawa keluar auto parking, saya masuk deep. So dia akan appear kat sini. Saya release this one handbrake. Okay. So saya nak keluar parking eh. Saya tekan auto parking. Dia akan keluar macam ni. So saya pergi pilih exit parallel. Okay, saya nak keluar sebelah kiri kan. Saya turn signal sebelah kanan. Okay, dia bagi instruction. Suruh press button ni dan juga brake serentak. Dan saya release brake. Dan dia akan keluarkan untuk saya. Okay, complete. Alright, so saya boleh release saya punya button.